Tengok dah tengok Sidos ke? Dari si kehadiran dalam Sidos. Dah so. Dah tengok video semua. Dah tengok video dalam Sidos. Sir. Ya. Yeah. Nota dalam Sidos memang untuk sama eh? Bukan tak sama sebab dia gunakan buku lain. Saya Oh. gunakan buku saya tapi secara asasnya sama je sebenarnya. Kalau Okay. baca dalam tu dengan apa yang saya mengajar lebih kurang sama je, formula lebih kurang sama je, tak ada masalah pun. Okay. Cumanya buku yang digunakan buku lain, saya menggunakan buku lain. Itu je yang masalahnya. Tapi kalau jawapan tu kalau kira tetap keluar sama. Cuma pengiraan sedikit berbeza lah, mungkin formula sedikit berbeza. So memang tidak ada masalah lah kalau awak nak rujuk yang nota yang dalam Sidos tu pun tak ada masalah pun. Memang itu absolutely betul lah, absolutely betul dan tidak ada keraguan lah tentang kesalahan dalam nota yang di upload dalam Sidos tu. Memang boleh digunapakai. So mana-mana pelajar yang nak rujuk Sidos tu boleh, memang boleh rujuk lah. Sebab itulah setiap kali awak tengok dalam Sidos dan setiap kali apa yang saya buat dalam MS Team ni agak berbeza, betul. Okey, sebab saya nak sesuaikan dengan buku anda. Saya nak sesuaikan dengan buku anda dan buku saya ni. Cumanya untuk dana Sidos tu pihak lain yang masukkan, bukan saya. So dia akan base kepada buku dia. Jadi macam itulah. Jadi kalau boleh anda berlapang dada lah, ataupun bolehlah rujuk mana-mana Sidos ataupun saya punya. Okey, yang pastinya memang jawapan keluar sama, pemahaman pun sebenarnya sama je. Cuma sedikit beza adalah tentang formula sedikit berbeza. Okey, formula sedikit beza tapi seperti mana yang saya cakap sebelum ini, formula memang siapa-siapa pun boleh bina formula tersebut mengikut mengikut apa kata? Mengikut kehendak masing-masing. Sebab memang formula dan statistik ni memang boleh digunapakai ataupun boleh dicipta sendiri. Faham kelas? Kelas, faham ke tidak? Faham, saya faham. Ramai lagi tak masuk ni. Baru 3 orang baru masuk ni. Lagi-lagi kehadiran beberapa orang baru masuk ni, tak ramai lagi yang masuk. Mini projek dah hantar ke belum korang eh? Dah sir. Dah sir. Tak Sidos eh? Okay, sekejap lagi saya yeah. Upload lah. Sekejap lagi saya upload lah dah Sidos eh. Okay, so saya tak nak tunggu lagi seorang-seorang masuk ni. Kita terus dengan PDP kita boleh? Boleh kita teruskan dengan PDP kita untuk hari ini?
Boleh, sir. Boleh. Okey, ready eh? Okey, sila buka buku masing-masing. Okey, sila buka buku masing-masing dan lihat kepada muka surat 32. Okey, lihat muka surat 32. Yang mana hari ini kita akan belajar tentang topik 4. Measure of this person. Okey, measure of this person. Ataupun dalam topik 3, measure of central tendency. Tapi dalam topik 4, kita akan belajar measure of this person. Okey, dia ada beza sedikit. Tapi sebenarnya, kalau kita tengok learning outcome, define the measure of this person. Okey, yang kedua adalah kita akan calculate range, mean deviation, variance and standard deviation for ungrouped data. Okey, yang ketiga, calculate range, mean deviation, variance and standard deviation for group data. Dan yang keempat, calculate and interpret the coefficient of variation. Dan yang kelima, calculate Pearson coefficient of skewness 1 and 2. Okey, sebenarnya dalam topik 3 tu ada sedikit sambungan lah. Sedikit sambungan dalam topik 4, measure of this person. Okey, sebab kalau awak tengok untuk pengiraan mean deviation, awak kena tahu sebenarnya macam mana pengiraan untuk mean yang kita dah belajar dalam topik 3. Okey. Dan untuk yang terakhir sekali, untuk linear outcome terakhir sekali, calculate Pearson coefficient of skewness 1 and 2. Okey. Untuk skewness 1 and 2 ni adanya formula untuk mean, median, mode. Jadi saya tak akan ajar lagi macam mana nak kira mean, median dan mode. Just untuk topik 4 ni kita terus saja saya buat andaian bahawa anda sudah main dalam pengiraan mean, mode dan median. So kita kita boleh terus buat untuk jawapan Pearson coefficient of skewness 1 dan juga Pearson coefficient of skewness 2. Okey. Jadi inilah learning outcome untuk topik 4. Okey. Kita tengok. Untuk yang pertama, hari ni sebenarnya kelas, hari ni kita akan belajar tentang ungrouped data sahaja. Seperti mana yang saya beritahu pada awak tu. Okay. Define the measure of this person. Okay. Yang kedua adalah calculate range, mean deviation, variance, standard deviation for ungrouped data. Hari ni kita akan belajar tentang ungrouped data sahaja. Minggu depan baru kita akan masuk untuk group data. Okay. Jadi kita tengok yang pertama okay. Awak boleh baca sendirilah dalam buku tu 4.1. Okey, dalam surat 32 apa yang dimasukkan dengan measure of this person. Frequency distribution may have the same value of the average, yet they may differ in the respective distribution. A small value for a measure of this person indicate that the data clustered closely around the arithmetic mean. Senang cerita macam ni lah. Awak boleh baca sendirilah dalam buku dalam surat 32 tu. Sebenarnya untuk dalam pengiraan dalam topik 4 ni, kita sebenarnya kalau kita belajar topik 2 dulu, topik 3 dulu, sebenarnya kita dah dapat buat kesimpulan daripada data yang kita perolehi dengan menggunakan median, mean dan mode. Akan tetapi untuk topik 4, kalau kita tahu untuk mengira range, kita tahu mengira mean deviation, standard deviation, variance. Sebenarnya data yang kita perolehi, kita boleh buat apa panggil kesimpulan dengan lebih tepat lagi berbanding dengan mean, median and mode. Itu maksud untuk measure of this person. Okey, dan bila kita masuk topik 5, lagi tepat sebenarnya ukuran yang kita perolehi untuk buat kesimpulan daripada data yang kita perolehi lagi tepat berbanding daripada topik 2, 3 dan 4. Jadi topik 4 ni lebih baguslah. Kita boleh gunakan mean mode dan median untuk membuat kesimpulan. Tapi kalau kita belajar untuk topik 4 ni sebenarnya lebih tepat dan lebih baik untuk kita buat kesimpulan berdasarkan kepada apa elemen-elemen kita belajar dalam topik 4 seperti mean deviation, standard deviation dan juga variance. Okey, yang kita tengok yang pertama, the range. Okey, range. Okey, dalam Melayu kita panggil julat the range yang ada julat. Okey, kalau untuk ungrouped data, formula untuk ungrouped data senang saja, range largest value minus smallest value. Dan untuk group data, range dia, formula dia adalah
highest limit of the largest class minus lowest limit of the smallest class. Okay, itu dia punya formula. Jadi saya nak tunjukkan kepada anda. Hari ini ingat kita akan belajar tentang ungroup data saja. Kita tengok yang pertama untuk ungroup data. Okey, seperti mana awak tengok dalam buku awak tu, buku awak muka surat 32 tu, untuk the range for ungroup data, formula dia adalah largest value minus smallest value. Untuk example 1. Okey, consider the following sample: 41, 55, 30, 38, 50, 42, 39, 25, 28 and 52. Okey, dalam susunan data yang diberikan dalam soalan, just awak kena cari nilai yang paling besar. Okay, minus dengan nilai yang paling kecil dan data tu. Jadi dalam susunan data tu, nilai yang paling besar, largest value adalah 55 dan smallest value adalah 25. Okay, jadi awak tolak sahaja, jadi awak akan dapat jawapan 30. Faham? Faham kelas? Faham. Faham. Okay, itu untuk range. Sekiranya diberikan data yang berbentuk ungroup ataupun data yang belum lagi disusun. Okey, itu sekiranya diberikan angka macam tu dalam example 1. Kalau example 2 macam mana? Determine the range for the following distribution. Sama juga, kita masih lagi menggunakan formula largest value minus smallest value. So, apakah jawapan dia kat sini? Berapakah nilai yang paling besar? Largest value. Berapa nilai yang paling besar? Berapa? 11. Boleh? Okay. Smallest value. Berapa nilai yang paling kecil? Ha? Berapa nilai paling kecil? Ha? Satu. Satu. So, 11. Tolak dengan 1. Jawapannya adalah 10. Simple sangat dalam formula ungroup data untuk the range. 11 tolak 1, jawapannya adalah 10. Okey, ini untuk ungroup data. Ini untuk ungroup data. Ingat, ni untuk ungroup data. Weight apa semua ni tak bagi selang kelas pun, dia bagi weight sahaja. Dan number of student. Okey, kalau faham, cuba buat untuk example 3. Berapa jawapan awak dapat? Example 3. Morning. Example 3 berapa dapat? Berapa example 3 kelas? Lambatnya. Berapa jawapan untuk example 3? Kelas 36. Berapa? 36. 36. Faham ? Macam mana nak dapat? Okey. Ada yang tak faham macam mana nak cari range? Ada yang tak faham macam mana nak cari range? Ada yang tak faham cari range macam mana? Faham. Good. Okey. So, kita beralih kepada, kita masih lagi ungroup . Kita belajar ungroup sahaja hari ini. Kita belajar untuk group pun. Belajar ungroup sahaja hari ini. Minggu depan baru kita belajar untuk group. Okay. So, masa yang kita ambil ini agak pendek lah sebab kita belajar group ni, ungroup ni simple je sebenarnya . Kita tengok pula mean deviation ataupun sisihan mean. Okay, formula untuk ungroup awak tengok. Okay, summation of X minus X bar. X bar tu adalah mean . Sebab tu dinamakan sebagai mean. Okey, muka surat berapa tengok mean untuk mean deviation. Okey, awak boleh tengok dalam muka surat 24 tu. Okey. Okey, summation of X minus X bar. X tu adalah data yang diberikan lah, bahagikan dengan N lah, bilangan data dia. Okey, bilangan data dia. So, kalau anda tengok kepada untuk grup data kita belajar minggu depan, saya akan tunjukkan. Okey, kalau tengok dalam muka surat 34 tu, macam mana cara pengiraan dia untuk example 7 tu. Okey, kalau tengok example 7 . Calculate the mean deviation for the weight of 10% as given below.
45, 20, 15, 65, 73, 84, 53, 35, 71 and 55. So, untuk yang pertama sekali, sebab awak kena tengok, awak kena ingat eh. Okay. Formula untuk mean deviation eh. Formula untuk mean deviation kat sini ni, kita ada apa? Untuk ungroup. Kita ada apa? Kita ada yang ni formula ni eh. Sekejap. Kita ada alamat mana ni macam gini. Okey, awak tengok eh yang ni eh. Ah yang ni ni. Yang ni ni alamat. Alamak. Tak apalah, tak ditunjuklah macam tu eh. Okey, yang ni, okey. Ni adalah x x bar ni lah untuk mean eh, formula untuk mean. Jadi bila kita nak mengira mean deviation ni, awak kena ingat dalam kepala, kita kena cari mean terlebih dahulu. Kalau awak tak cari mean, awak tak akan dapat jawapan. Ingat, awak tak akan dapat jawapan kalau awak tak cari mean terlebih dahulu. Sama juga untuk ungroup dan juga group data, sama juga keadaan dia, awak kena cari mean terlebih dahulu. Sebab itulah kalau awak tengok dalam muka surat 24 tu, example 7 tu, solution dia, awak cari mean dulu, awak purata dia dulu. Eh, ingat, mean tu adalah purata, cari mean terlebih dahulu. Sebab itulah kalau awak tengok, nilai yang diberikan 45 sampai 55 tu, okay, awak dicampurkan semua nilai tersebut dan bagi kena 10, dapat jawapan 51.6. Okay, 51.6. So, itu baru dapat mean. Itu baru dapat mean eh. Belum lagi kita selesaikan dalam formula untuk mean deviation. Okay, bila dah dapat mean, barulah ingat 45, 20, 15 tu, itu adalah X. X, data yang diberikan. So, untuk mean deviation, okay, sebab tu kalau awak tengok kat bawah tu solution dia, untuk X yang pertama 45. Okay, X yang pertama 45 tolak dengan 51.6. Mean. Eh, mean yang diberikan. Okey, plus dengan apa? Plus dengan 20 X yang kedua. Minus 51.6. Okey, plus lagi sebab kita ada banyak data kat situ kan, banyak X kat situ kan. 15. Okey, X yang ketiga 15. Okey. Tolak dengan apa lagi? Tolak dengan 51.6. Maknanya mean ni akan jadi turning point untuk kita tolak dalam data yang diberikan dalam soalan. Okey. Dan N sama juga, N yang sama, N adalah 10. Okey, ada juga pelajar tanya, Sir, ada yang negatif, ada positif ni macam mana? Okey, kalau tengok jawapan, dia punya info kat bawah tu. Okey, ada bintang kat bawah tu. Ignore negative symbol. Maknanya, jangan jangan ambil kira negatif tersebut. Tolak macam biasa. Okey, tolak macam biasa, just campurkan nilai itu seperti biasa. Abaikan simbol negatif tersebut. Then, kalau tengok jawapan yang dibolehi, bila kita bagi yang 10, awak akan dapat jawapan 18.28 untuk example 7. Tapi yang penting kat sini, kita kena cari mean terlebih dahulu. Okey, jelas kat situ kelas? Jelas? Jelas kelas? Jelas. Jelas. Oh, tak suara. Okey. So kita buat latihan eh. Kita cuba buat latihan. Okey. Ni pun saya ambil latihan buku awak jugalah. Latihan example 8. Okey, example 8, tapi saya ambil soalan A sahaja. Soalan B tu nanti awak buat sendiri. Okey, untuk ungroup data yang pertama sekali, kita akan cari mean terlebih dahulu ataupun X bar lah eh. Mean X bar tu adalah mean eh. Kita cari mean terlebih dahulu. So, cari mean macam mana? 426 campur dengan 299. Okey, cara macam ni nak buat eh. Campur dengan 290 campur dengan 687 campur dengan 480 campur dengan 439 campur dengan 565. Okey, then
Awak akan bahagikan dengan berapa? Bilangan kat situ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bahagikan dengan 7. So, berapa jawapan yang sepatutnya awak dapat untuk min? Ah. 4, 5, 5, 1, 4. Berapa? Berapa jumlah dia keseluruhan? 4, 5, 5? Jumlah keseluruhan? 4, 2, 6. 3, 1, 8, 6. Okay. Bahagikan dengan? 7. So berapa jawapan? 4, 5, 5. Tepat? Tak. 4, 5, 5, 1, 4, 2. 1, 4, 2. Okay. Ambil 1, 4 je. Okay. Ini jawapan yang awak bolehi. Betul? Betul? 455.14. Betul semua kelas yang ni? Semua dapat? 455.14. Semua dapat yang ni? Ambil 2 titik perpuluhan saja, eh. Jangan ambil lebih. Okay, nanti susah awak nak tolak dalam min division. Okay, boleh? Semua dapat 455.14. Semua dapat? Dapat. Alright. So, tu kita dapat jawapan tersebut, itu belum lagi jawapan. Itu kita baru cari min. Okay. Barulah kita, jawapan tersebut kita akan masukkan dalam min division. Macam mana caranya? Okay. Iaitu yang pertama, 426. Okay, kita buat ni lah, senang. Minus 455.14. Okey, ulang balik 299 minus 455.14. Tas lagi 290 minus 455.14. Last lagi 687. Oh. 687 minus 1.4. Okey, belas lagi. Kita kecilkan dulu kan tulisan ni. Ini tak muat. Okey, lagi. Belas, 687 kita pakai 480 minus 455.14. Belas lagi. Dan minus 45. Kita kecilkan sikit lagi. Tak muat. Okey. Dan last sekali. Awak campur. 565 minus 455.14. Okey. Dan awak akan bahagikan dengan berapa? Dengan 7. Okey, bahagikan dengan 7. Cuba kita tengok. Yang pertama, 455, 426 point, tolak dengan 455.14 berapa? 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 426 negatif 29.14. Berapa? 29.14. Ingat, kita abaikan negatif simbol. Okey, yang seterusnya. 29 minus 455.14. 156.14. Okey. Lagi. 290 minus 455.14 berapa? 165.14. Okey. Lagi. 687 minus 455.14. 231.86. Okey, lagi. 24.86. Berapa? 24.86. 24.86. Lagi plus. Berapa?
16.14. 16.14. Ada lagi? Satu 109.86. Ada lagi? Dah. Dah. Je. Itu je. Okey, so bahagikan dengan sama dengan 7. Okey, cuba jumlahkan semua dan bahagikan dengan nilai 7. Okey, campurkan semua jumlah di atas dan bahagikan dengan nilai 7. Berapa awak dapat? Berapa kelas? Dah dapat? Hati-hati dalam tekan kalkulator, jangan gopoh. Tujuh, 33.14. Itu dah bagi dengan 7? Belum. Haa, bagikan terus. Nak ambil berapa titik perpuluhan? 2. 104.73. 104.73. 73. 29.14 tambah 156.14 tambah 165.14 tambah 231.86. Okey, semua dapat jawapan. 104.73. 6 tambah. Dapat. 4. Harap semua dapat eh. 109.86 bahagi dengan 7. 104.73. Okey. Itu semua. Sakit pun mata. Sabar lah minta buat. Tak cantik. Okey. Maknanya jawapan dia adalah 104.73. Okey, itu jawapan dia. So, kalau dah dapat untuk jawapan untuk soalan untuk example A, soalan nombor A, sila buat untuk B pula. B lagi simple eh sebab nilai dia tak banyak. Dan untuk example 9, sila buat. Saya nak tengok jawapan dia. Example apa tadi? Example 8. B, soalan B. Tadi kita dah buat soalan A. Kita buat soalan B pula. 6 tambah 5, sekejap. Soalan B. 6 tambah 5. Tambah 5, tambah 14, tambah 8, tambah. Awak nyanyi ke apa tu? Thank you.
Okey, kelas dah dapat jawapan belum? Kelas dah dapat jawapan belum? Tengah. Dah. Yang untuk example 8B tu berapa jawapan? 3.33. 3.33. Semua dapat 3.33 ke? Ya. Yeah. Ya, yeah, bagus. Yang lain semua dapat? Berapa? 3.33. Dapat. Semua dapat? Okay, untuk example 9, dah dapat jawapan? Tengah buat. The manager of a men's store observed that the 10 pairs of trousers sold had the following waist size in inches: 31, 34, 36, 33, 34, 32, and 40. Calculate the mean deviation. Berapa min kat sini dapat min? Bukan min deviation dan min untuk example 9. Berapa min awak dapat? 310.4. Berapa? 310.4. 310. 33.2. Ha? Itu jawapan 3.2. Itu jawapan keseluruhan. Ha-ha. Min deviation. Dah bahagi. Ha? Itu yang min punya. Min punya 310.4. Kalau min deviation? 31. Yang min tu saya dapat 3.2. Ha? Min dah berapa? Min 3.2. Berapa min? 33.2. 33.2. Okey, kira untuk min deviation pula. Okay, mean 33.2. Mean deviation berapa? Mean deviation? Mean deviation kelas berapa? Berapa empat? Hah?
Berapa? 2.4. Betul ke? Betul. Ha? Berapa? 2.4. Ha. Semua dapat ke 2.4 tu? Ha? Mood. Ha? Mood. Sir. Ya. Soalan yang example 8B tu jawapan dia berapa? 3.33. Keseluruhan tu. Ah, keseluruhan kan? Okey. Mini version untuk example 9. 2.4 betul ke salah? Semua dapat 2.4? Dapat. Dapat. Izzat dapat Izzat 2.4. Farhan, Afizul, Yong Chen Lee, Asrul, Monisha, Fakri, dapat. Azim, dapat. Amar, dapat. Dapat. Ada lagi tak, ada lagi tak siap? Ada lagi tak dapat? Siap, sir. Siap. Dapat. Okay, good. So, jawapan dia adalah 2.4, 2.4. Okay. So, kita boleh tinggalkan mini deviation sekejap untuk group. Kita tengok pula kepada variant and standard deviations. Okay. Variant and standard deviation. Okay, ini formula untuk standard variant and standard deviation. Untuk ungroup, kalau anda boleh tengok dalam saya punya slide ni, ungroup data, untuk variant kita akan tandakan dengan S square. Okay, S square ataupun S kuasa 2. Okay, untuk variant. Okay, 1 over by N minus 1 summation of X square. Mana muka surat berapa? Dalam buku awak tak ada eh, saya tak bagi eh yang latihan tu. So boleh salin lah. Boleh salin dalam latihan saya ni. Saya tak buat untuk ungroup data. Sebab apa saya buat untuk ungroup data pula untuk variant standard deviation? Sebab pernah ada keluar soalan. Okey, pernah keluar soalan 2 semester lepas untuk variant standard deviation ungroup data. Saya ingat tak, saya ingat tak ada, rupanya ada soalan berkenaan dengan ungroup data. So, formula untuk ungroup data boleh salin lah eh. Boleh salin S square untuk variance eh. Variant dia punya simbol adalah S square. Okey, and 1 over by N minus 1 summation of X square minus summation of X, okey, dalam kurungan square over by N. Okey, manakala untuk standard deviation pula, apa beza dia kat situ? Kalau boleh tengok, beza dia kat situ adalah square root sahaja. Formula sama, tapi untuk untuk standard deviation simbol adalah S, okey, hanyalah square root sahaja. Okey, ingat. Sama juga dengan group data tu. Variant simbol dia adalah S square. Okay. Dan bezanya dengan standard deviation adalah square root saja. Formula tetap sama. Okay, boleh salin lah. Okay, boleh salin untuk ungroup data. Untuk group data memang ada dalam buku eh. Ungroup sahaja yang tak ada dalam buku tu. Okay, ungroup data, variance, S square sama dengan 1 bahagi dengan N tolak 1. Okey, dalam kurungan total of X square minus total X square kat luar dan dibagikan dengan N. Okey, dan untuk standard deviation, untuk ungroup data, bezanya adalah square root sahaja ataupun punca kuasa 2. Boleh? Dah salin? Dah salin tak? Tengah salin. Okey, salin. Sila. Thank you.
Dah salin? Semua dah selesai salin? Semua dah selesai salin? Dah, sir. Sudah. Dia simple je eh. Formula untuk ungroup, anda hanya bermain-main dengan X sahaja. Okay, so kita tengok latihan eh. Saya bagi satu latihan. Dan sebab sebenarnya untuk ungroup ni benda, benda simple je sebenarnya. Tak adalah, tak adalah orang kata apa panggil, rumit sangat untuk ungroup. Okay, so okay. Ini soalan ataupun exercises untuk ungroup data. Saya bagi yang simple saja. Find the variant and standard deviation of the data below. 1, 7, 2, 5, 8 and 9. Okay. So, ini dalam susunan data ni apa, apa benda ni? Ini adalah X sebenarnya eh. Sebab kita punya formula, kalau kita tengok, X square sahaja yang kita nak. Dan jumlah X. Jumlah X square dan jumlah X. Okey, tu pulang pada awak, kebiasaan awak. Kalau awak nak buat contohnya dalam bentuk yang orang kata yang kuno, yang lama, ataupun awak nak buat dalam bentuk jadual pun tak ada masalah. Contohnya eh, dalam bentuk jadual macam mana saya nak buat? Jadual mana ni? Saya letak table eh. Saya letak table. Okey. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okey, contoh macam tu lah. Eh. Saya akan kecilkan. Contohnya eh, sini awak tandakan dengan X kan. Okey, ini adalah X square. Okey, ini adalah X square. Okey, yang pertama kita tengok. Yang pertama kita masukkan nilai X tu, nilai nilai berapa? Okey, 1 7 2 2 5 5 8 8 9 9. Okey. So senang cerita, okey, awak hanya squarekan sahaja nilai X tersebut. So 1 berapa? 49 4 25 64 dan 81. Ha, okay. So total, total untuk X berapa? Total untuk X, total untuk X berapa? 32. Hmm? 32. Ini total untuk X eh? Haa. Summation untuk X. Okey, 32. Dan total untuk X square? Berapa? 224. 224. Betul ke? 224. Okey. Total untuk X square adalah 224. Saya kecilkan eh. Kau nak kecil mana ni?
Okay. So, dapat eh? Yang tu eh? So, macam mana kita nak cari ataupun penuhkan dalam formula? Macam mana? Macam mana kita nak penuhkan dalam formula? Okay, tengok balik formula kita. Untuk variance eh. Variance. Satu bahagi dengan N tolak satu eh. Okay. Untuk variance. Variance. So, latihan ni tak dalam buku kan? Tak ada. Ni S square eh. Lampu besar pula ni. Okay. So S square. Apa formula tadi? Satu. Bahagikan dengan berapa tadi? N tolak satu. Ha? Kelas. N tolak 1. N yang mana kita nak ambil? Adakah 32? N dia ada bilangan dia. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. 1 bahagikan dengan 6 minus 1. Okay. Ingat eh. So yang seterusnya. Masukkan formula lagi. Okay. Jumlah X square. Jumlah X square berapa? 2, 2, 4. Okay. Square 224. Okey, minus berapa? Minus dalam kurungan jumlah x adalah 32, betul? Dan x square. Square 12. Okey. So, ada bahagikan dengan apa lagi situ? Bahagikan dengan N. Saya harap awak boleh faham eh. Bahagian N adalah 6. Saya kecilkan. 9 spacing. Single. Dah betul. Okay. So 1 bahagi dengan 6 tolak 1. Okay. Saya ambil balik ni lah. Senang. Copy. Okay. Okey. Faham tak macam mana nak masukkan dalam formula? Okey, 1 bahagi dengan n tolak 1. N tu adalah 6 eh, bukan 32. 32 adalah jumlah x eh. Dan jumlah x kalau kita tengok situ 224 minus dengan jumlah x 32, okey, square dan bahagikan dengan 6. So, apa lagi kita perlu buat? Okey. Cuba kat sini. Ya. Yeah. So boleh besarkan tak? Saya tak nampak lah. Besarkan? Nanti saya besarkan apa? Okey. Nampak? Nampak tak? Nampak. Okey. Satu bahagi dengan N tolak satu. N dia adalah bilangan dia lah. Bilangan data yang diberikan lah eh. 1, 7, 2, 5, 8, 9 tu jumlah dia. Bukan jumlah dia. Dia punya bilangan dia adalah 6. 6 tolak 1. Okey. Dan dalam kurungan tu 224 tu adalah jumlah x square kan. Jumlah x square kita dapat adalah 224. Okey, tolak dengan 32. 32 square. 32 adalah jumlah x 32 bahagikan dengan 6. Okey. Boleh? Boleh kelas? Boleh. Ah, boleh. Boleh. So,
1 bahagi dengan 5 berapa? 1 bahagi 5 berapa? 1 bahagi 5 kita dapat 0.2. Okey. Awak akan darab, awak akan darab dengan 224. Okey, 224 minus minus 32 square. Okey, ini 32 dah 32 lah. Okey, bahagikan dengan 6. 170.6667. Okay, ingat kenapa kita saya ambil 4 titik perbulan, sebab kita dalam pengiraan kita tak boleh ambil 2 titik perbulan. Last kali jawapan baru kita boleh ambil 2 titik perbulan eh. Jadi kalau kat sini kita kopikan, okey, pastekan. Okey, itu jawapan dia eh. Itu jawapan dia. Okey, kita tengok 0.2. Okey. Dan darab dengan dalam kurungan 224 tolak dengan 10.6667 tu adalah hasil daripada 32 kuasa 2 bahagikan dengan 6 terus. Okey. Boleh eh? Tu kita tengok. Apa lagi kita boleh buat? Okay. So 0.2 darab dengan, okay, selesaikan dalam kurungan dulu, 224 tolak dengan 170.6667. Okay, awak akan dapat 53.333. Okay. So last kali jawapan awak apa dia? Darab dengan 0.2. Awak akan dapat 10.67. Ha, ini jawapan last dia eh. Ini jawapan last, barulah awak boleh ambil 2 titik perpuluhan. Dapat tak? Semua dapat tak? Sir, saya tak nampak pun seleksi. Ha, tak nampak? Macam boleh tak nampak? Tak tahu ni dia keluar. Apa ni? Oh, ya ke? Okey, saya buat sekali lagi. Ha. Nampak? Astaga. Nampak? Nampak, nampak. Ah, nampak. Jadi, inilah sebenarnya jawapan kita. Jadi, saya besarkan. Okay. Variance. Variance, ingat. Simbol untuk variance adalah S square. Satu bagi, satu bahagikan 6 tolak 1. Darab dengan 224 iaitu jumlah X square. Okay. Tolak dengan 32 square bahagikan dengan 6. Okey, dan itulah jawapan dia eh. 0.2 darab 224 tolak 10.6667. Okey, last kali jawapan awak akan dapat 10.67. Dapat? Dapat? Dapat tak? Ke saya salah jawapan saya? Sebab saya kira sendiri ni. Kalau salah sila betulkan. Betul saya. Betul? Okey? Ya. Yeah. Kalau betul kita tengok pula, kita kira pula untuk standard deviation. Standard deviation. Okay. Standard deviation kita tandakan dengan S sahaja eh. Ni S ni. S sahaja. Okay. So, seperti mana yang saya beritahu sebelum ini, jawapan yang awak dapat adalah variant tu sebab formula sama je. Formula dia sama dengan variant. Bezanya adalah untuk standard deviation awak hanya square root sahaja. Okay? Square root sahaja jawapan untuk variant sebab dia punya formula sama, hanya beza dengan square root sahaja. So, saya ambil square root ni. Ni bukan tanda right eh, teknik square root eh. Okay? Saya ambil square root ni. Okay. Square root. Okay. Square root jawapan yang awak dapat dalam variant tu awak hanya square root saja 10.6. Berapa jawapan yang awak dapat lepas awak square root? Berapa? Tiga poin dua tujuh. Berapa?
3.27. Ah, inilah jawapan awak untuk standard deviation. Kalaulah awak rajin, boleh awak masuk balik dalam formula standard deviation, tak ada masalah pun. Okay, just square root sahaja. Tambah square root saja sebab formula sama dengan variance. Sebiji sama. Okay. Itu pulang pada awak. Kalau awak nak kira satu-satu pun boleh. Tapi dalam skema pemarkahan memang dia akan ambil kira yang square root sahajalah sebenarnya. Sebab formula sama. Ingat formula sama. Cuma bezanya untuk standard deviation adalah square root sahaja. So jawapan dia adalah 3.27 selepas kita square rootkan jawapan variance 10.67 tadi. Okay. Ada sebarang masalah kat sini? Sebarang masalah? Saya nak tanya. Ya, boleh. Kan yang kita buat ni, kita buat untuk nombor satu je ke apa? Ke kita kena ulang step tu untuk nombor satu, nombor tujuh, nombor dua? Eh, tak perlu. Kita buat nombor satu je? Nombor satu? Kenapa nombor satu? Jangan keliru dengan mean deviation. Mean deviation sebab kita cari mean dulu. Kan? Yang ni kita dah dapat jumlah ni. X ni dah dapat jumlah. X square kita dapat jumlah. Kita tengok pada formula. Okay, faham. Tengok pada formula. Dulu aku nak tahu. Jangan membebel. Okay. Ada siapa-siapa tak faham untuk variance and standard deviation untuk ungroup saja. Ungroup saja dulu. Group dia punya ni panjang sikit. Dia punya apa panggil? Pengiraan agak rumit sikit. Especially untuk mean deviation. Agak rumit sedikit. So minggu depan harap-harap sangat jangan ada yang tuang kelas untuk untuk group data, sebab group data ni penting sangat, sebab situlah sebenarnya nak uji aku kata kemahiran kepintaran pelajar untuk menjawab mean deviation, standard deviation dan juga variance. Ingat sama juga formula untuk variance dan standard deviation untuk group data pun sama. Variance diberikan sama dengan standard deviation, cuma bezanya standard deviation hanya square root sahaja. Okay, kalau awak rajin, awak boleh masukkan dalam formula balik untuk standard deviation dan square root. Awak tengok jawapan tu betul ke salah. Okay. Ya. Dalam exam ada formula bagi ke? Bila? Dalam? Exam. Dalam? Exam. Exam. InsyaAllah akan diberikan. Tapi awak kena ingat, formula yang diberikan untuk exam, final exam, biasanya formula yang asas sahaja. Formula yang asas dan formula semua formula diberikan. Tapi kadang-kadang awak tengok tak dalam SIDOS, formula dalam SIDOS macam mana pesyarah lain yang bagi. Formula saya lain, formula pesyarah lain, dia punya ni formula. Sebab formula memang boleh berbeza, tapi jawapan akan tetap keluar sama. Okay, saya risau bila dalam final exam nanti formula lain diberikan, sedangkan formula tu betul. Sebab mana-mana politeknik pun dia akan gunakan formula lain juga, tapi jawapan tetap keluar sama. Jawapan tetap keluar sama. Cuma perbezaannya ialah formula yang diberikan oleh pensyarah tu mengikut orang kata pensyarah tu rasa macam senang untuk pelajar faham. Okey, bagi saya cara ini paling senang untuk difahami. Ya, saya bagilah. Pensyarah lain dia lainlah formula dia, tapi jawapan tetap keluar sama. Faham? Jadi, saya punya nasihat, kalau boleh hafal lah. Okey. Dan kalau awak nak ambil dalam final exam nanti, awak follow lah. Sebab formula ni, awak kena faham saja X tu apa, F tu apa, semua tu kan. Itu je sebenarnya. Kalau awak boleh tak boleh faham tentang formula, awak masih exam, so, disediakan formula, awak boleh guna formula tersebut. Sebab awak faham tentang formula tersebut. Tak ada masalah. Okay, sebab dalam dalam final nanti, formula median, formula mode, beza sangat dengan pesyarah lain. Saya bagi lain, pesyarah lain bagi lain, tapi kefahaman tetap sama sebenarnya. Okey, itulah interestingnya statistik bila kita boleh ubah formula tersebut ikut kita punya kefahaman kita. Boleh. So, janganlah terlalu bergantung kepada formula yang ada dalam final tu. Okey, kalau boleh hafal lah, tak banyak kot formula yang perlu awak hafal, sikit sangat.
Okey, zaman-zaman saya belajar dulu ada berpuluh-puluh formula saya yang saya keluar hafal sebab dalam final tidak diberikan formula. Okey. Natijahnya bila formula diberikan dalam final, okey, nah awak punya markah untuk formula tak ada tau. Sebab dah diberikan dalam final. Dulu zaman-zaman saya belajar zaman-zaman dulu, saya kena hafal saya punya formula semua. Dan bila kita masih exam, kita bagi formula yang betul, kita dapat markah. Sebab formula tak diberikan dalam final. Itu bezanya. Jadi tolonglah kalau anak-anak bergantung kepada final yang soalan apa formula disediakan, terpulang kepada anda. Dan nasihat saya, kalau boleh hafallah sikit-sikit formula tersebut. Sebab dalam test ke dalam apa nanti pun awak tak akan dibekalkan dengan formula, tapi test buat online kan, awak bolehlah tengok formula dalam buku awak tu kan. So tapi kalau kelas face to face, memang saya tak akan bagi formula, awak kena hafal juga. Okey, kemudian final memang akan disediakan formula lah. Ada soalan lain kelas? Tak ada. Faham ke tidak? Macam mana nak kira standard deviation dan juga variance ni? Faham. Faham. So, sekiranya soalan, saya nak tambah sikit, sekiranya soalan, dia minta awak cari standard deviation dulu. Pun tak ada macam tak jadi masalah, awak kira macam biasa. Okay, kira macam biasa, hanya square root sahaja dulu yang diperlukan untuk mengira standard deviation. Dan sekiranya awak nak cari variance, adakah awak kena masuk formula balik? Adakah masuk variant masuk formula balik? Tak perlu. Sebab apa? Kalau awak cari variant dulu, dapat jawapan variant, okay? Untuk standard deviation, awak hanya square root saja. Tapi sekiranya awak cari standard deviation terlebih dahulu, dah dapat jawapan, adakah awak perlu cari dalam formula lagi? Tak perlu. Sebab awak just, jawapan tu, awak just square sahaja. Contohnya macam inilah. Awak dapat jawapan untuk standard deviation. Standard deviation. Awak dapat jawapan dia 5.31. Okey, jawapan bila awak dah masuk formula semua, dah square root semua, awak dapat 5.31. Adakah variant awak boleh kira lagi? Ha? Kelas, awak bersama saya tak? Kelas. So, untuk variance, awak tak perlu kira lagi. Kalau awak nak kira untuk standard deviation dulu pun boleh, variance dulu pun boleh. Variance, just jawapan 5.31 tadi, awak hanya square root sahaja. Tak perlu lagi awak nak apa? Awak nak kirakan. Okay, so kita square root sahaja kat sini. Square root sahaja jawapan tersebut. Okay, dapatlah 5.31. Awak square root, awak akan dapat 28.1961. Okay, macam itulah contohnya. Jadi bergantung pada soalan lah. Kalau soalan suruh cari standard deviation terlebih dahulu, carilah. Tapi tak perlulah awak pergi kira balik untuk variance. Just square root sahaja untuk variance, jawapan yang awak dapat dalam standard deviation. Dan hanya square root sahaja, square root pula, hanya square sahaja dalam variance. Okay, 28.191, iaitu jawapan yang awak dapat dalam standard deviation tadi. Okay, kalau awak cari untuk variance terlebih dahulu, cari-cari jawapan untuk variance ni, awak hanya square root sahaja untuk dapatkan jawapan standard deviation. Okay, kalau standard deviation dulu awak cari, awak hanya square sahaja untuk cari jawapan untuk variance. Faham? Faham? Faham. Okay. Ada apa-apa soalan? Kita dah habis dah untuk topik kita hari ni. Dah habis untuk keseluruhan topik kita untuk untuk ungroup data. Minggu depan dah kita boleh masuk untuk group data pula dah. Okay.
So, ada apa-apa soalan? Ada apa-apa soalan? Ada? Ya, ada. Tiada. So, kalau tiada, kita boleh stop kat sini. Okay. Dan kita akan jumpa pada minggu depan. Okay. Jadi, maaf atas silap saya. Okay. Dan kalau ada apa masalah, boleh WhatsApp saya lah. Nah, boleh WhatsApp saya dan boleh tanyakan kepada saya lah. Tapi janganlah malam-malam tanya saya. Tanyalah siang-siang hari. Hari minggu nak tanya saya. Janganlah. Bagilah saya peluang rehat malam-malam hari minggu Hari biasa tak apa. Hari weekday tak apa. Sir. Okay? Ya. Yeah. Sir, boleh besarkan tak? Besarkan apa? Ni, slide ni sebab saya nak tak gambar nanti nak salin. Allah hai. Ha. Boleh? Sekejap saya padamkan ini dulu. Ya, ini contoh je. Okay. Ha. Bye-bye. Dah ambil gambar dah? Dah. Habis. Dah. Terima kasih Abi Abadi. Okay. So, kalau tak ada apa-apa, kita boleh stop kat sini dan kita akan sambung pada minggu depan lah. Okay. Kelas awak semua berapa orang? Semua 34 eh? 38. Mana lagi lah yang tak datang ni? Okay. Tidur kot. Okay. Tak apalah. Nanti saya check lah. Agak-agak siapa tak datang gini ya? Ha? Boleh beritahu saya tak siapa tak ada ini? Kelas siapa yang tak ada ini? Saya dah download lah. Attendance list tu nanti saya check lah. Cuma saya nak senangkan saya nak tanya lah siapa-siapa yang tak ada ini. Kelas siapa yang tak ada ini cepat. Tunggu tengok. Izzat mana Izzat? Tolong tengok siapa yang tak ada ini Izzat. Saya tengah melihat kehadiran. Ha. Yang lain boleh bantulah siapa yang rasa saya tak ada ini. Aiman masuk lambat Aiman kan? Slow. Cepat, siapa yang tak ada hari ni? Sir. Ya. Ya. Eh cepatlah siapa-siapa. Boleh tak mention siapa-siapa tak ada hari ni. Kelas kita 38 kan. Baru datang berapa orang je ni. Ada ramai tak datang ni. 34 orang. 4 orang ke tak datang. Siapa? Nur Syairah binti Azhar. Siapa? Nur Syairah? Nur Syairah Asyar Nur Syairah binti Azhar. Syairah Azhar lagi? Lagi? Adi Aiman. Anis Fahana tu yang Wataniah se. Anis Fahana. Dia dah ada mesej. Certain Nur Fahana. Ha? Seorang lagi Fahana. Nur Fahana. Nur Farhana. Banyaknya Farhana sini. Okay. So, kita boleh stop kat sini. Kita jumpa pada minggu depan. Terima kasih semua. Dah boleh leave lah Terima kasih, okay. Sir. Sama. Assalamualaikum. Have a nice day. Thank you, sir. Okay, bye. Bye, sir. Bye.